إِنَّ الذكرى تنفع المؤمنين وقال حبيبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد الحمد لله شكو كتاب الله سبحانه وتعالى dengan limpah kurnia dan hidayah daripadanya dapat sama-sama kita berkumpul di atas Di tempat yang mulia... Di malang yang mulia... Dia di dalam satu majlis yang mulia... Iaitu majlis zikrullah... Di mana Nabi kata... Majlis yang dipenuhi oleh para-para malaikat... Di mana para-para malaikat... Membentangkan sayaknya... Sehingga ke langit... Sebut kata majlis zikrullah... Malaikat akan berhipung... Bersususus menghadiri... Mencari majlis-majlis... Iaitu majlis memperingati... Akan Allah... Jadi kita ni termasuk salah satu iaitu majlis zikrullah. Jadi majlis ni bukan kata mengajar, bukan kata ceramah, tapi yang ni panggil Allah kata ada dia tu fa zakir fa inna dhikra wa zakir fa inna tanfa'ul mu'minin. Ingat memperingati. Kita cerita balik gapo-gapo benda agama ni hak kita tahu dah berlaku. tapi kita panah balik. Bagi kita ingat akhirat semula. Jadi seperti mana Nabi kata Balighu anni walau ayah Kita tahu sebab tentang agama Kita sebar Kita sebar Baik dari segi sunnah Dari segi perintah Allah Allah subhanahu wa ta'ala Baik dari segi apa Tentang larangnya Allah subhanahu wa ta'ala Semua Perkara agama Jadi pertama sekali kita kena pun ingat ingatnya apa? Iaitu kemah iman kita. Kenapa? Yakin dengan kalimah tayyibah yakni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yakin. Okey. Dengan kalimah ni lah seseorang itu akan okay, berjaya dunia akhirat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak meletak ke kejayaan seseorang itu di atas harta. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak letak juga kejayaan seseorang itu pada pangkat yang tinggi tapi Allah Subhanahu Wa Taala letak kekejian kepada seseorang itu di dalam agama. Agama agama ni nak dapat daripada mana? Dapat melalui kalimah tayyibah yakni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha. Seseorang yang mengucapkan dua kalimah ini maka dapatlah dia iman, Islam dan iman. Yang mana? Kedua-dua ini merupakan sebesar-besar nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dia mencukupilah bagi seseorang itu dengan dua nikmat ni untuk berjaya di dunia dan di akhirat. Jadi kembali kepada tadi Allah tidak meletakkan kejayaan seseorang itu di dalam harta dia pakat tapi Allah letakkan kejayaan seseorang itu di dalam agama. Sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kejayaan seseorang itu di atas harta. Ukur kejayaan seseorang itu dengan harta kekayaan dunia. Nescaya Buat kita ke ni akan gagal Siapa akan berjaya? Korong lah akan berjaya Sebab korong harta dia tu Emah dia tu Kunci bukit kata emah dia Kunci gudang emah dia Kunci gudang emah dia tu Tak boleh nak bawa dengan poket kita Tak muat dengan mutu kita Tapi heret dengan kereta kuda Atau banyak koci Tu koci Kalau kita tengok rumah kita So koci, so rumah Kalau koci bawa kereta kuda banyak Maksudnya harta dia tu, tu banyak tapi Qaruni eh, Allah binasa ke dia dengan ditenggelamkan ke dalam bumi Allah Subhanahu eh, Wa Taala. Allah nak tunjuk kepada kita bahawa kejayaan seseorang itu bukan dinilai pada harta dia. Eh, tapi pada agama. Dia kedua, sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan kejayaan seseorang itu di pada pangkat. Pangkat dan kuasa. Nescaya kita juga akan gagal kehidupan kita ni akan gagal. Sebab apa? Sebab sekiranya pangkat tu nescaya apa ni Namruk lah orang yang berjaya. Sebab Namruk ni iaitu raja yang memerintah se dunia. Bukan kata me memerintah pusat Islam. Eh. eh. Bukan mereta IBA. Ah, ha. bukan mereta Fuawe, bukan memerintah YMK dak, tapi me memerintah dunia. Eh. Dia kata kekuasaan dia tu memerintah dunia. Siapa? Siapa lah. Satu ketika dia ajak Nabi Musa ni debak. Nak, nak debak ni kata, dah tu hemu ni boleh. Periduk mati aku boleh kata. Dia panggil seorang ni. Dia, dia pacung. Aku matilah seorang okay, dia. dia panggil seorang lagi tu dia lepas. Ha, hidup dia kata. Aku boleh menghidupkan okay? Aku boleh mematikan Dia kata. Sehingga patut kat? tak? Nabi Musa, Nabi Ibrahim kata. Tuhan aku Uh, buat naik menerbitkan matahari dari sebelah timur. Okay. turun sebelah barat. Okey. Lepas tu Nabi Ibrahim pun suruh dia, kalau gitu mu Munaik ke matahari dari sebelah barat, dia turun ke sebelah timur. Okay. Ketika itulah uh, apa ni? Namrud pun terdiam seketika. Mana ya? Ha. Dia mari dia tu. Ha. Ah. Hmm. Nampak? Situ benarlah sebab. So. Jadi kita nak cerita sini kerja seseorang itu bukanlah pada harta dan pakat tapi pada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kata berpeganglah dengan agama Allah ni tambah-tambah lagi di akhir zaman seperti memegang bara api. Atau susahnya Kita rayak siapa Kita rayak ke diri kita sendiri Baik orang kecek Dan baik orang dengar Jadi kita pakai mahasabah lah Usrah-usrah kita ni Tujuannya untuk kita mahasabah Untuk kita ingat balik Apa tujuan kita sampai ke muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Allah kata, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Tidaklah aku cipta ke manusia dan jin ni melainkan untuk ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tengah ulama kata, "liya'budun"